Hai guys, assalamualaikum and welcome back to Pika Chan Channel. Okay guys, untuk episod kali ni aku tak buat opening dekat bilik aku. Kali ni aku dekat luar. Aku nak pergi jumpa salah seorang kawan Jepun baru. So kita orang janji jumpa dekat Pasar Seni Station nak pergi makan malam hari ni. So ni adalah kali kedua aku baru jumpa dengan dia. 10 seconds later. Kita orang akan pergi makan malam dekat sana. So sekarang ni aku dah kira lambat lah. Aku baru nak naik train tapi dia dah tunggu aku dekat Pasar Seni Station. Orang faham lah kan, orang Jepun kan memang punctual time dia sangat bagus. Dan dia memang sangat-sangat punctuality, orang tepati masa lah. Kebetulan sebab hari ni pun aku kerja, so memang aku penat sedikit lah hari Sabtu. Train dah sampai, so aku nak kena naik. So jumpa korang dekat Pasar Seni. Bye bye. 8:01 PM. Oh my god. Belum banyak. Kasih dengar lah. Wow, jaga jaga lari. Tadi saya lari sebab train sebab lambat hujan. Sebab kawasan rumah saya semua orang nak kakak. So saya tak boleh keluar rumah. Masa mau naik ke raya kan. Eh, ada payung. Ada payung di rumah. Jadi saya tak boleh keluar ke kereta. Saya juga tak boleh keluar, cukup toik kalau kasih noci. Kereta ada payung, di rumah tak ada payung. Kasih dia sini. ありがとうございます。とりあえず注文して。はい。こっちでもいいです。まあ、普段頑張る。頑張る。今週は。頑張りね。いや、で、頑張り。先週が、まあ、みんな毎日。で、オフィス。あ、今日最近。いや、とても疲れたです。とっても疲れたです。はい。早、張りに戦うか、早、じゃらんだ。あ、ディベリー、バジュクロン。 バジュクロンナンバージュクラワー。僕が運転。運転イブ。バジュクロンナンバージュクラワー。僕が運転だ。レラキポンボルパカバジュクワ。え？ダメダメダメダメ。あれは女の子の服だけ。男は服じゃない。マジダランティックとアダ。ブナラミロ。ああ、ベトベトシニ。フェイマス。ベトベト。ブントクンジマニ。ブントブンジャでクンジマニ。ハビスカンセモア。なんてポトンだけ。 やまなこな。やまなまな。たりに。だで、ゲスバル。ニュージャパニーズゲス。かぶとらん、あ、さいぷんバルくんなるがんで。きっと、じゅんぷるはりらんかい。いや。おとといぐらいですね。そう、かりたむだじゅんぷるすのに。たびますととたりんぱびんじょう。すばバルくんなるがん。そう、かりにかりぐどは。きじゃ、ゲスきてに、あてますらいな、じゅんぷるがんさゆ。すか。べべずじければ、でジャパニーズゲス。ジャパニーズゲスきてがに、ぼりぼりばはすまいすはるにゃぱり。でしょ。でしょ。すきすぎ。すきすぎだべ。はい。じゃあ、ちょっと、かんたんじこしょくやねがいします。こんばんは。谷口りょうです。福岡から来ました。今は下に住んでます。今、1年、マレーシアに住んでます。今日は、バジュクローンを買いました。お母さんのために。そして、ふか
Kedah anggap tani setahun, belajar PM pun setahun. Tapi bahasa Melayu susah, hari-hari salah. Sebelum saya mungkin teruk, jadi mungkin tak faham jelas. Tapi saya baru usaha, sungguh-sungguh. Dua hari lepas kikasan ajar banyak. Hari itu saya selalu kata saya. Tapi sekarang saya tukar, saya. Jadi saya selalu memperbaiki PM. Hari ini pun mungkin kikasan ajar PM. Terima kasih. Pasir kan bahasa Melayu? Sila pasir.
Okey, kalau salah pun salah sikit-sikit. Boleh tak banyak lah salah. Agak marah lah sekarang. Hari tu, saya ada post dekat Insta story kan gambar kita pergi makan. Saya letak kat emoji lah. Tak. Sorry lah, saya masuk. Emoji no kasa? Bukan makna payong saja. Makna no kasa je. Saya tulis itu, terima kasih payong saya. Langkah aku tak, dia kata, terima kasih belanja saya makan. Dia kanji tu. Kasa lah. Bukan ni ni. Sebab tu saya letak emoji payong. Payong lah sekarang. Saya ingat. Oh, faham? Tak faham? Faham. Tak faham. Hari itu tak hujan. Jadi saya pergi ke rumah. Kenapa kena emoji? Pelik. Rasa pelik. Sebab saya kalau tulis orang belanja, saya akan tulis kasar lagi. Kita pun mari cinta kita lah. Bukan juga lah. Mungkin kepada orang luar tak faham. So, kalau nak guna dengan kawan, terima kasih payung saya. Ada serang budaya? Ada. Banyak. Pisang. Pisang. Ini pisang. Ini pun selang lama. Tentang cuaca. Okay. Tak ada kena-kena dengan cuaca. Tak, gitu lagi mas ni. Hari ni macam kat ofis ni pisang. Sibuk. Pisang lah kat ofis. Tutup tak buat? Tutup. Ofis tutup. Okay. Sejak apa pun tutup. Sejak kota lain eh. Sejak kota lain. Bosan. Bosan. Pisang. Pisang. Dia kan datang daripada pada pisang, banana. Pisang. Pisang. Lepas tu dia jadi slang, pisang. Oh, dari pisang? Dari pisang. Slang datang dari pisang. Macam contoh, H no asam. Hari ni saya belajar muak. M-U-A-K. Muak. Oh, muak. Sebutan macam mana? Muak. Muak. Baru maksud macam bosan. Lebih kurang macam bosan. Kalau saya sudah nasi lemak setiap hari, jadi rasa sudah muak. Rasa sudah muak. Kenapa? Memang mudah. Akhiru, akhiru. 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 Muak kita. Muak kita. Ini pun saya tengok satu drama Jepun. Saya belajar banyak kata Jepun. Saya tak minat drama Jepun. Saya suka anime saja. Oh, iya. Saya tengok drama Jepun sebab dia lebih dekat. Ini macam Japanese. Oh, iya, iya. Nakal ichi jo no kotoba wa sukau kara. Anime tak kena contoh macam mana. Mungkin sebab ada perkataan anime tak guna. Ya. Macam mana? Nama drama apa? Ini drama ni. Ada Netflix? Ya. Jinko lah. Kuno hito to emoji de kita. Shite mo. Ini saya baca berita tentang Cerbeni. Ini sebab Kurakon Korea datang Jepun. Ah, iya iya, saya tengah tengok drama ini. Ya, jadi popular popular. Oh, hayatteru desu ka? Hayatteru hayatteru. So, baru kombinasi Kurakon Korea dan Kurakon Wanita Jepun. Oh, so sugi. Mungkin lupa, lupa wada. Dakara ne. Eh? Ya, saya tenten. Tunggu. Orang Jepun tunggu. Ya, iya. Kenapa orang makan dulu sebab kukuh? Kenapa, kan? Tapi saya nak minum dulu. Ya. Terima kasih. Muka mon... Muka moyo. Monyo. Monyo. Monyo macam mana muka? Muka pien. Ya. Saya ada seorang kawan Jepun muka dia muka pien pun. Dia kawan sini kan. Kenapa? Muka dia kan? Macam pien. Ya. Dia memang nak macam pian. Cepat makan des. Terakibas. Eh, kuda ini macam sop. Nasi lemak rasanya tak ada bagi kerupuk kan? Oh, ya, ya, ya. Dia bukan cincang yang ni. Oh. Ini kaki tu jangan. Ini kuda ni sembeh habis lagi. Ya, ini macam mana makan? Petai. Petai ni, nak guna isu ni kaki. Kecil tu sambal. Eh, ah. Hmm, なんかカラカラレベルはどれくらい？めちゃめちゃ辛いだよ。いや、全然。あれ？いや、全然美味しい。全然僕は食べる。美味しい。すごく美味しい。いや、別に日本人弱いっすけ。いや。パパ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 パ
habis sekolah boleh pergi ke sendiri ke rumah kawan dengan gelet basikal. Okay. Gede, kasih salam rumah. Tapi sini, boleh keluar seorang budak. Tapi susah bahaya. Tapi di Jepun mana-mana pun boleh. Jadi pas sekolah, biasa pergi ke rumah kawan, di taman. Jadi tak bosan. Kalau saya lahir Malaysia sebagai anak tunggal mungkin bisa. Sebab tak boleh keluar seorang. Dari segi keselamatan memang bahaya. Tapi kalau nak keluar seorang lagi pun tadi ucisan lelaki. So jadi tak ada masalah. Kalau orang perempuan ya bahaya. Mungkin boleh berlaku penculikan. Yakubus tu macam mana? Yakubus pun banyak je. Terutama anak muda sekarang banyak ambil dada. Dekat Jepun banyak je. Kadang kalau cakap dada saya rasa Yakuza je. Dalam muda pun luar datang. Yakuza suruh luar ke orang muda. Jumpa Yakuza? Ada. Kampung saya tempat popular Yakuza. Kurume. Kurume pun terkenal. Jadi ada rumah ketua Yakuza. Contoh Yakuza na hito wa? Serius. Drama na image sa. Semua kawaii na image. Ya betul. Sebab saya zaman sekolah menunggu, saya bawa gele basikal di depan rumah ketua Yakuza. Saya nak lintas, tapi tak boleh lintas sebab ramai orang keluar dari rumah dan semua tunggu orang lain. Kemudian selepas itu, ketua datang. Kemudian leader naik kereta, orang muda tunggu sampai, tak nampak kereta macam ini. Bos sudah naik kereta, tapi orang lain, orang muda tunggu. Jadi saya pun tunggu sebab saya tak boleh lintas. Maka drama mitai. Ya. Tahun lepas, wayang Slam Dunk datang Malaysia. Dan subtitle ada tiga bahasa. Bahasa Melayu, Inggeris, bahasa Cina. Dan suara bahasa Jepun. Serunuk. Saya tak tengok Slam Dunk. Tapi saya tengok anime lain. Contohnya Baji Bi tu. Kan baru-baru ni ada Kimi no Tachi nanti. Kimi no Tachi wa dou ikiru ka. Baru je keluar tahun depan. Saya tengok dengan Sumika-chan. Saya tengok seorang. Sabishi ne. Ya, sabishi. Tengok di kedai. Ya. Kedai ada orang ya? Pinna. Tok ne? どれで行くの？その辺何から？ピナまで？車？ケティンケティン。ケティン。歩いてじゃない？マンポイ。日本人じゃない？歩いてるスキーでしょ？え、サイボレジャランカキ3杯、ティガキロメートル。レビジャウ、マンポイ。頭な、君たちはどう行けるか。ペンダパー、ピカさん。そんな。 難しい。難しい。とっても難しい。そう、サイエ、デガイ、スミカウェイ。スミカウェイ。おじさんムンジャディブロン。うん、そう。タッパハンケ。で、あの、なんか別の世界が。いや、いや。沈んでるじゃん。それが別の世界が入ってんの。次の音、本当にわかんない。何？サトゥ、お姉さん、ジャガー、台湾ソサウト。めっちゃブラッタン。 ブラブラブラブラ。わらわらだ。わらわら可愛い。わらわら。見る先のわらわらって、次はモノノキ姫だ。ああ。あれちっちゃいの。白のやつわかんない名前の。だわらわらボレてるば。なんかわりいの鳥は何種類ですか。何やったっけあれ。名前忘れちゃった。アオサギはわかるから。アオサギじゃなくて、アオサギはおじさん。そう。あのおじさん。ロッパ、サイプロッパ。ああ、スミカであっち入る。お。忘れちゃった。 なんかスキーのジブリの映画を送り子坂から送り子坂からどこ設定もスタイリージュ送り子坂早すかツワサナザマンダフルジャラチテでオッケーじゃんそばでなんか恋愛って感じね私は最初主人公とアディブラディ船ですか忘れちゃったえ、一個じゃないですねダルプサイポルプ でもイマレーシア俺てのジブリってかネフリックスでジャパンタボディ人気オランジャパンコンプレイン Cinta Jibi yang mana awak rasa tak best? Tak best? Nice. Saya buat best tu ni saya. Tak suka apa? Saya cuman saya kena. Tak faham. Tak faham. Sebab saya tak faham. Sebab bila saya tengok dengan kawan Jepun, dia tak faham. Saya pun lagi tak faham. Orang Jepun tak faham. Dia kata, apa cinta ni? Nah, saya pun setuju. Tapi beberapa kali tengok, lepas tu faham. Arifika san tak minat anime? Minat tapi tak adalah minat sangat. Dulu saya minat anime. Tapi mungkin sebab umur otona dah. So saya tak banyak sangat tengok. Tapi dewasa Jepun
Masih minat anime? Dia ada 2-3 orang kawan perempuan Jepun yang otaku juga. Diorang pun kalau macam nak tunjuk diorang otaku anime, diorang tak tunjuk sangat. Diorang akan cari kawan yang sama-sama otaku, baru cerita pasal anime. Sebab bila dengan Japanese saya, sebab tak semua dengan anime. So itu susah sikit lah. Tapi tak, biasa tak makan telur mata? Biasa tak makan? Kini-kini. Yeah. Ini utama? Ya, usunan. Biasa tak makan atau hari ini? Tak, memang tak kini. Kawan Jepun kan semua tahu saya tak makan kini. So kalau macam diorang makan kini, aku tak cakap kini tak benar. Sekejap, bagi sakit. Tak suka rasa? Usunan. Saya tak suka yang... なんか有名な卵は、あれはちゃんと黄身の味は感じるじゃない。あれは好きじゃない。なんか硬いの黄身。例えばトロトロ。なんか半熟。は好き。そうは全然大丈夫。例えばマチャイニ、タコレ。例えばマチャちょっと狭い。マシでも、だから、あれトロ。ああ、トロでも。トロでも。黄身は、せやせ。ただただ待って。でも、もう。 もったいない。もったいない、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 もったいない。もったいない
banyak tadi kerja sangat kerana jadi untuk Japanese guest untuk hari ini. Malangnya video GoPro pun masalah sedikit, tak boleh keluar bateri sebab bateri dah kembung. So terpaksa pakai handphone aku. Dan terima kasih kerana sudi menonton. Kalau korang suka dengan episod ini, jangan lupa untuk subscribe video dekat bawah dan jangan lupa untuk tekan like kat sini dan share dekat semua. So sampai kita berjumpa lagi dalam episod akan datang. Bye, kawan tentunya ini atau もありがとうございました. Jika saya ajar BM banyak, jadi otak saya menjadi otak cair. Otak cair. Ya, ya, dari otak udang. ありがとうございました. ありがとうございました. Yalah, bye-bye minasan. Bye-bye.